maka jatuhlah orang ke sebuah kampung. Tempatlah mengadu nak kira dengan cara. Apa nama kampung tak tahu? Sandbot tak ada apa, Mekoman. Nak tanya orang pun orang tak ada. Hai, manalah orang mu ni? Lepas pindang duduk, kot. Ha, orang. Boleh tanya orang. Jadi! Hai! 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 Buka dah lah merah nyala dah kau datang ke kau ke belakang. Belakang tu? Jadi! Nak cuba tanya sikit eh? Tuan kan tanya, tak kerti bagi salam ke abang? Abang kan tak kerti bagi salam cik dek. Oi. Ha, batu? Bila tengok cik dek jalan macam smoket tu kan? Abang lupa ke jalan orang yang darah semua dia macam dudak, dudak, dudak. Kadang-kadang dia turun ke kaki macam tu. Oh, dahsyat. Oh, tu yang lupa nak pergi salam tu. Betul kan? Ya. Eh, ada apa? Nak tanya. Cok, cok, cok. Sebelum tanya, nama siapa? Haa, nama nak? Alah. Cek lah dulu, nama aku. Orang tanya dia, dia tanya kita pula. Ladies first. Oh, ampun. Ladies first. Nama siapa? Nama cik. Haa. Nama cik, abang. Haa. Pergilah duduk anak-anak sikit. Ha, ha. Memang aku dah kena-kena. Nak kenalan. Tak, ya kan? Ha, nama siapa nama? Nama cik, abang. Ya. Orang kampung ni panggil cik Dara. Orang kampung panggil Dara? Orang ha. Pekan? Orang Pekan? Ada, ada. Nama Pekan ada. Ha. Tak ada orang kan? Ha. Orang Pekan panggil cik, ah. Dara pula. Hai! Dara pula isyak darah orang, hai! Tak ada, takut. Takutlah juga. Ha. Siapa Dara? Abang nama. Ha, nama apa? Awang Teruna. Teruna awak tua kan tak apa? Nama awak tua. Tua. Aku tak tahu. Ni tua-tua keladi sekaligus ha. Soai. Terkancin gigi. Soai tu apa, Pak? Soai tu. Ni belum muat. Ni nak tanya lah. Tanya lah, Pak. Tahu ke jalan nak pergi mawak? Jalan pergi mawak? Ha? Abang? Ya? Lain kali kalau nak tanya ke orang, biar terang, biar orang tahu. Kat sini bukan satu wak, bang. Banyak. Banyak? Ha? Wak lain ada, wak semen ada. Tu, wak lain kau wak semen rumah tu kat belakang tu. Ha, wak lain tu main ketak-ketak tu. Tu, wak semen tu main ketak-ketak tu. Rumah lepas kat belakang tu, kalau nak tahu. Wak tak ada rumah. Tu ke? Ha? Tu, wak Haji Gagak tak nak? Pak Cik Gagak tak kata kenal lagi lah. Haa, tu kan. Ni awak nak cari ni. Haa. Wak nujung lolit. Kaki untut, wala rolit. Tak tahu, tahu nak. Tahu, tahu. Tapi kami panggil dia pun. Wak nujung lilak. Haa, lilak. Malik sama lah tu. Lilak, lilak macam lampu kereta. Tak betul lah. Kenapa nak pergi rumah dia? Haa. Kalau nak pergi, ha. Kena jawab dulu soalan cek. Awak lah teka-teki? Ya lah. Kalau cik adik juga saya tak usah kata teka-teki. Puntung kayu api pun baru boleh telan. Bagus. Bagus. Ready? Oh. Nombor satu. Nombor satu? Ha. Abang pi terus jalan ni. Terus? Excuse me. Ha? Jalan ni. Jalan ni. Oh ni? Ha? Ha? Jalan mana? Dalam mata abang kali relit. Tak nampak sangat. Kalau tak nampak jangan kali pakai spek. Ha. Jalan ni. Jalan ni. Terus jalan ni. Lepas terus abang nampak pokok tu besar sangat. Besar? Sorry, terkena. Kena hidung aku. Ha. Tapi, nampak pokok besar? Pokok besar. Daun halus sangat. Pokok apa tu, bang? Jawab. Pokok besar. Pokok besar? Pandai ke daun tak? Halus. Pokok ke arah ni? Pokok apa tu? Ha, tak apa dah. Apa dah? Pokok asam. Ay, susah. Nombor dua. Haa, nombor dua. Lepas lah, dengar lah. Haa. Lepas abang nampak pokok asam tu. Haa. Abang pi kona turn right. Nanti right tak? Right. Haa. Tahu right tu. Kan? Tahu kiri, tahu. Kona kanan. Kan ni pelik sikit bang. Pelik? Pelik sikit. Jahat tak pelik. Oh, tak baik. Ada, ada. Haa, lepas tu, lepas tu. Abang kona kanan. Haa. Abang nampak pokok tu dah mati. Hmm. Pokok, motong lah. Pokok tu dah mati bang tapi daun lebat sangat. Lah macam-macam lah anak darah ni. Bang.
Fokal mati dah lebat pula. Special. Ah, nanti aku nak fikir aku. Apa dia? Pokok mati dah lebat. Ah, tahu dia? Apa dia? Pokok sirih. Pandai! Diamlah, enggak dengar. Orang seronok. Belum dengar. Ni, Abang Oi. Ya. Lepas nampak pokok tu, pokok sirih kan? Haa, kat sirih. Haa, Abang pergi dekat di sebelah tu. Sebelah kat sirih tu? Sebelah tu je rumah dia. Macam tu rumah wak lah. Haa, kan? Haa. Pakai lagu tu. Nanti, Syed. Dia pakai lagu tu. Bang. Ya. Ni, kan nak kata lah, Abang. Haa, jangan buka orang nampak. Kan nak kata lah habak ni bang. Wangi ke bang? Dengar je. Habak. Itu rumah dia besar bang. Bila ni rumah dia dah terbakar sial. Dah bakar rumah sebelah tu duk renti. Lepas tu rumah dia lah bang. Renti tu. Buka dia pun dah sial. Legam. Tu? Buat video tu? Haa, rumah dia. Tapi tak apalah bang, nak kena jumpa dia juga. Melegam-melegam. Hal apa bang? Orang tertentu yang boleh pergi. Eh abang tertentu. Ini ada lah secret. Ada hal negara. Haa, hal negara lah. Aku ya bang. Haa. Bajik. Balik ah. Ah, Sila. Lambat eh. Ha. Ha. Lah ni. Apa Sila? Lama mak satu lagi bang. Ya. Ni kali. Ha. Kalau datang kampung ni, tak usah jumpa orang lain. Jumpa Cik lah. Depa ni semua tak betul. Ha, orang pandai benda abak lah tau. Sopo. Sana kawan. Makasih. Baliklah, Abang. See you. Yes.